Sejarah tambahan yang melainkan perang Hunain saja Islam lebih terlupa bahawa kurang keyakinan kepada Nabi Rasulullah yang mereka tahu bukan dalam pertemuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah petang ini kita bersama dengan para jemaah dapat menziarahi Masjid Syuhada Uhud. Masjid Syuhada Uhud yang siap pada tahun 2017 ini sepenuhnya dapat digunakan oleh para jemaah untuk bersolat, dan hari ini merupakan salah satu tempat ziarah yang dikatakan sebagai tempat yang boleh katakan wajib pergilah, wajib hadir. Jadi kita hari ini dalam fatrah untuk bersolat 2 rakaat mengambil fadilat saja. Okey, jadi insya-Allah kita akan menuju ke masjid lain sebelum ni. Wallahu a'lam. Bukit yang Rasulullah arahkan untuk para pemanah bersedia di atas bukit. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kita berada di hadapan Masjid 7, Masjid Sabah ataupun dikenal sebagai Masjid Khandak, Masjid Parit. Jadi masjid ini dibina sebagai sebuah kenangan pada peristiwa perang Islam yang ketiga, iaitulah perang Khandak ataupun perang Ahzab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum. From Indonesia. Malaysia. Malaysia. Ada mar koi sana? Kita sekarang ni berada di Masjid Quba, masjid yang pertama yang dibina oleh Nabi SAW. Dalam fatrah baginda menuju ke kota Madinah Al-Munawwarah, Nabi telah menggagaskan pembinaan masjid untuk penyatuan ummah, khususnya pada jemaah muhajirin dan juga jemaah ansar. Apa yang dapat kita lihat pada hari ini, ribuan jemaah-jemaah membajiri Masjid Quba untuk berziarah, bersolat sunat dan untuk mendapat fadilat pahala. Dan ini merupakan salah satu daripada program yang memang baiklah untuk kita adakan setiap masa. Wallahu a'lam. Kita sekarang ni berada di ladang kurma masjid. Jadi para jemaah yang hadir ke sini bolehlah untuk membeli belah, khususnya kurma ajwa ada, mabrum ada, sukari dan pelbagai lagi kurma. Kacang-kacang nak coklat pun ada. Jadi para jemaah memang hadir ke sini bolehlah untuk membeli belah yang kadarnya, jangan lebih-lebih kan, kerana kita ada kilo untuk satu orang. Okey, baik, itu saja. Wallahu a'lam. Orang Arab cakap Melayu.
Ini apa? Sama Ustaz 67. Faham? Ini 45 ya. Untuk saya 45. Sekarang kita kat mana? Jumpa lagi. Okay, sekarang ini driver dekat Madinah yang paling banyak melanggar peraturan jalan lalu lintas. Semua laluan one way pun dia langgar je dia ni. Ini power gila dia ni. Okay bro.